Producer J KECY. And let that teach you a valuable lesson. What lesson? I will get back to you when I figure that out. Come on. Oh, jangan mau kenyir wijar eh. Eh, an wijar, ian kong. Dari penyanyi an wijar, maku ada nyana tiana. Ah, kubete kubete. Mana kau dah kami acak awal ni ngah, ian penyana. Ayah, ada nyana kubete. Mana kau ini tu wajan ni ngah kong. Awak ada nyana kubete. Ini nyana ngah. Kan aku pun ada nyana ngah. Dengar aku wajan sahre. Oh, ayah, abi wajo. Aya, cik wajah kau bete dong. Kau bete? Oh, yesu. Nomi awak mana pura nyata, anak nyata. Okay, abe wajah. Wajah kau bete. Cari kau bete, kau bete. Yes, wajah dah kira ni. Dah kira mana? Apa yang kira kira ngut bera? Aya, wakat cari kau rumah kau yang ada gam. Amok, apa dah remi berangan ni ba? Awak wajah kau bete. Ni? Ngah? Ini way ni awak ni ku bete, awak ni sore. Oh, okay, afoy. Anak pergi ke wajah ni sore, awak ini ya wajah ni sore. Abi babu way cari, tengok abi babu yang cari, ati mengur ku bete. Awak ni wajah ni sore right now. Nining, telefon lo wajah ni, now baru nining dah ke baru, le kerunjai mukai ni. Betul betul, awak ni only one now. And before what you want to call to left now on your right now. Keep back, Lord Jesus Christ. Amen. Aaron, I'm a producer, JK, the chairman of YouTube. And we will keep subscribing. Joy, you know.